Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allif sallallahu alaihi wasallam. Dan begitu juga mata yang berbeza dengan dahi tentang apa? Sifat-sifat dan keadaan-keadaan yang ada pada mata yang disediakan untuk melihat. Maka hubungan gharizah ini kepada ilmu pengetahuan adalah seperti hubungan mata kepada melihat. Di akal ada akal dipanggil apa? Aklun nafi' atau aklul gharizi. Akal biasa. Kalau aklul gharizi itu orang kafir pun ada. Kan? 4, 5, 16, 3, 9. Tapi kita nak aklun nafi', akal dia yang memberi manfaat kita sampai kepada Tuhan. Seperti hubungan di mata kepada melihat, hubungan Al-Quran dan syariat kepada gharizah ini, betul akal, dalam segi menghantarkan untuk membuka ya macam-macam ilmu pengetahuan, seperti hubungan cahaya matahari kepada melihat. Mata dia akan berfungsi bila ada nur cahaya. Bila mata dalam dia akan berfungsi bila ada nur ilmu, nur makrifat, nur mukasyafah, macam-macam ada itu. Tapi kalau tak ada nur, dia gelap, zulmah ya. Sebagaimana malam bila tak ada terbit matahari, dia gelap. Kemudian begitulah hendaknya dipahami ya gharizah akal ini. Kemudian yang kedua, hakikat akal itu ialah ilmu pengetahuan yang timbul ke alam wujud daripada diri anak kecil yang dapat membezakan tentang kemungkinan barang yang mungkin ya, dan juga kemustahilan barang yang mustahil. Mana dia boleh gunakan dengan akal tadi, boleh membezakan ya benda yang harus, benda yang mustahil ya. Seperti mengetahui dua lebih daripada banyak ya, mengetahui dua lebih banyak daripada satu. Itu akal ghariz. Dua tu lebih daripada satu. Dan orang tidak ada pada dua tempat pada satu waktu, itu benda mustahil. Maknanya satu orang boleh duduk satu masa dua tempat, itu pada adat mustahil. Inilah yang mendapat perhatian sungguh-sungguh dari sebagian ulama ilmu kalam yang menerangkan tentang batas akal, bahawa akal adalah sebagian ilmu daruri, ilmu yang mudah yang tidak memerlukan pemikiran. Satu lagi ilmu nazari ya, itu perlukan pada pemikiran. Kaitan wahdaniyah Tuhan dengan wujud alam, itu kena fikir ya, macam mana alam ni menunjukkan ya, wahdaniyah Tuhan, itu ilmu nazari. Kalau satu campur satu, dua, satu tu lebih sikit daripada dua, itu dia panggil ilmu daruri. Tak payah fikir pun faham, mudah. Dan seumpama mengetahui tentang kemungkinan barang yang mungkin ada makhluk, tak ada apa-apa, tak ada makhluk pun tak ada apa benda mungkin. Mana boleh ada, boleh tak ada. Dan kemustahilan barang yang mustahil, satu masa dua benda ya berimpun, dua benda berlawan, siang dengan malam berimpun, itu mustahil, itu benda mudah. Dan hal itu betul pula kerana pengetahuan tersebut itu ada dan menamakannya akal. Memang itu dipanggil jelas terang. Kemudian yang tidak betul ialah mengingkari mana gharizah itu dan mengatakan tidak ada. Yang ada hanya pengetahuan itulah. Yang ketiga, akal, iaitu ilmu pengetahuan yang diperolehi daripada pengalaman dengan berlakunya bermacam-macam keadaan. Maka orang yang telah diperkukuhkan pemahamannya oleh pengalaman dan kecerdasan ya, dan dicerdaskan oleh beberapa aliran,
maka dikatakan orang itu biasanya berakal. Ya, sudah ada mana pengalaman, dia sudah ada ilmu tentang perkara tadi, maka dia mempunyai pengalaman. Dia kata orang ini biasa itu berakal. Ada sifat yang bagi orang sudah ada pengalaman. Yang tidak bersifat dengan sifat tadi, maka dinamakan dia orang yang bodoh. Tidak berketentuan, tidak maknanya berketentuan. Orang tidak dapat menentukan satu perkara, tak dapat buat keputusan. Dan dia dinamakan dia jahilun, mana jahil. Inilah macam yang lain daripada ilmu pengetahuan yang dinamakan akal. Dua. Yang ketiga, bahawa kekuatan daripada gharizah, akal yang gharizi itu, berpenghabisan sampai kepada mengetahui akibat dari segala hal dan mencegah hawa nafsu mengajak kepada kesenangan yang dekat dan menundukkan akan nafsu. Sekali akal yang dibawa boleh membezakan. Ya Allah. Kemudian apabila telah berjaya kekuatan ini, maka orang yang mempunyai kekuatan tersebut dinamakan berakal, di mana majunya dan mundurnya adalah menurut yang dikehendaki, pertimbangan mengenai akibatnya, tidak menurut hukum hawa nafsu yang dekat itu. Mana orang sudah punya akal, aklun nafi', akal yang memberi manfaat, yang boleh memikir dan memilih yang baik dan menolakkan unsur nafsu. Ini juga adalah dari sifat-sifat khas manusia yang membezakan dia daripada haiwan, itu akal. Waktu dia rotan, 40 rotan, kalau dihilangkan akalnya, minum marak dan sebagainya kan, buat benda ni mahal, habis. Kemudian maka yang pertama di atas tadi adalah dipanggil asas, ataupun dipanggil sebagai pokok dan sumber. Ya. Yang kedua ada cabang yang lebih dekat kepada pertama. Ketiga ada cabang bagi yang pertama dan kedua, kerana dengan kekuatan gharizah akli tadi, ya, dan ilmu darwi itu dapatlah diambil faedah segala ilmu pengetahuan, ya. Dan yang keempat itulah hasil yang penghabisan, itulah tujuan yang terjauh. Itulah dia 4 perkara tentang gharizah akli. Maka dua yang pertama dan kedua adalah apa? Dengan karakter, makna tabiat. Dan dua yang penghabisan, ketiga, empat adalah dengan diusaha. Maknanya pertama tadi dengan yang kedua, maka tu tak payah usaha, tu jenis apa? Tuan jadikan mudah. Yang kedua, tiga, empat tu, tiga, empat dia kena ada, maknanya tadabbur, pemikiran, tafakkur. Habis tu. Itulah maknanya apa? Konteks dengan akal manusia itu besar. Maka dua yang pertama dan kedua, dua yang pertama dan yang kedua lah, adalah dengan karakter makna tabiat, dan dua yang kemudian itu dengan apa? Ada dengan diusahakan pemikiran ni. Dari itu bermadahlah Ali radhiyallahu anhu, syair daripada Sayyidina Ali, karramallahu wajhah. Apa katanya? Aku melihat akal itu dua, menurut karakter dia dan yang didengar. Tidak bergunalah yang didengar apabila yang karakter tidak ada, ya. Seperti tiadanya berguna matahari bila cahaya matahari itu terlindung, ya. Matahari yang biar tiba-tiba awan tutup, tak dapat gelap, terlindung. Begitu akal tadi, kalau tak digunakan dengan betul, maka tak dapat manfaat yang baik. Kemudian yang pertama itu ialah yang dimaksudkan dengan sabda Rasulullah SAW, ma khalaqallahu azza wa jal khalqan akrama alaihi minal aqli. Ma khalaqallah azza wa jal,
Tidak dijadikan oleh Allah Ta'ala. Mana Tuhan tak jadikan satu makhluk yang terlebih mulia padanya daripada akal. Ya, sebab dia membezakan antara yang berakal dengan tak berakal. Sebab tu kalau tak guna jadi orang tak berakal mungkin. Dia ada akal tapi guna tak kena. Maka dia jadi lebih teruk daripada tak berakal. Ulaika kal an'am bal hum adall. Bahkan lebih sesat daripada tak berakal. So, akal digunakan perjalanan. Pertama untuk mengenal Tuhan dan mengenal urusan kerja dengan Tuhan daripada minal ibadah. Dan besar lagi last sekali menggunakan akal untuk memikir, menjaga, mengawal benda yang merosakkan segala ibadah kita. Dari jadi cantik. Habis. Dan yang penghabisan ialah dimaksudkan dengan sabda Rasulullah SAW, iza taqarraban nasu bi abwabil bir wal a'mali salihah fatakarrab anta bi aklika. Ini akal yang kedua. Apabila manusia itu mendekati Tuhan, taqarraban nas bi abwabil bir, dengan pintu-pintu kebajikan dan amal saleh, maka engkau dekatilah Tuhan dengan akalmu. Maknanya kita gunakan akal untuk mencari jalan takarrub. Dan kalau tak guna, dia tak dapat takarrub. Takarrub mana? Pendekatan diri dengan dia. Kalau tak ada takarrub, dia ada terlokuk. Tahu? Takarrub lawan dia terlokuk. Dah tak dekat dengan Tuhan, jauh. Dia jauh terlokuk jawab dia. Habis tu ya. Ini semua digunakan bi'aklika, dengan akal engkau. Jadi hadis inilah dimaksudkan dengan sabda Rasulullah SAW kepada Abid, ya, Abid Darda radhiyallahu anhu. Kepada Sayyidina Abi Darda radhiyallahu an, dia kata, bertambahlah akalmu supaya engkau bertambah dekat dengan Tuhanmu. Ini akal yang nafi', akal yang memberi manfaat. Ini membawa seorang makin dekat dengan Tuhannya. Jadi hadis ini dimaksudkan dengan apa? Sabda Rasulullah SAW kepada Sayyidina Abi Darda, bertambah akalmu supaya engkau bertambah dekat dengan Tuhan. Mana gunakan akal untuk melalui jalan takarrub, jalan mendekatkan diri dengan Tuhan. Kalau tidak, dia jadi orang yang tak berakal lagi. Ya. Kemudian berkata Sayyidina Abi Darda radhiyallahu anhu, demi ibu bapaku ya Rasulullah SAW, bagaimanakah bagiku dengan yang demikian itu? Apa yang dimaksudkan dengan atas Nabi kata tadi? Gunakan untuk mendekatkan dengan menggunakan akal. Maka menjawab Rasulullah SAW, jauhilah semua yang diharamkan Allah Ta'ala. Dengan dia orang cerdik. Secerdik manusia ialah menjauhkan benda yang memusnahkan diri. Sebab benda haram itu ibarat racun kepada nisbah iman dan Islam kita, yang merosakkan. Sebab rosak iman dan Islam ialah iaitu bertikabil ma'asi, mengerjakan maksiat. Jauh semua, ya, jauhilah semua yang diharamkan oleh Ta'ala, yang ditegah. Sebab benda yang ditegah semua benda menyebabkan kemusnahan dan kebinasaan. Ya. Kemudian tunaikan segala yang diwajibkan Allah Ta'ala. Maka adalah engkau orang yang berakal. Mana ukuran manusia itu berakal atau tidak bergantung kepada pelaksanaan dia dalam mengerjakan perintah dan, ya, meninggalkan larangan. Pada hadis kursi Rasulullah SAW sebut apa? Barang siapa yang mentaati perintah Tuhan, maka dipanggil ahli kursi. Apa Tuhan kata? Abna Adam ati' rabbak, hai anak Adam, sila taat kepada Tuhan kau, fatusamma akilan, maka dinamakan kamu orang yang berakal.
wala ta'sihi, jangan cuba kamu nak derhaka akan Allah. Fatusammah jahilan, maka nama kamu orang jahil. Jadi jahil tak jahil, cerdik atau bodoh, diukur daripada apa? Taat atau tidak, tu je. Dia taat, dia cerdik. Dia lawan Tuhan, dia bodoh. Sebab bila dia taat, dia memilih benda yang mendatangkan manfaat bagi dia, selamat di dunia dan lebih akhirat, ya, dimasukkan dalam nikmat besar. Kalau dia lawan, maknanya menunggu dia dihumban ke dalam neraka. Memilih jalan kecelakaan, cerdik ke? Tu kan cerdik. Itu maksudnya beri taat kepada Ta'ala, itu dipanggil kecerdikan. Maka adalah engkau orang yang berakal, kerjakanlah segala amal saleh. Soalan dia, boleh ke dia buat amal saleh kalau dia tak ada penyuluh dia? Itu kan ilmu pula. Itu dalam hadis lain, al-ilmu imamul amal wal amal tabi'ahu. Ya, Nabi menyatakan al-ilmu imamul amal, ilmu tu imam bagi amal, wal amal tabi'uhu. Amal tu tabi', maknanya mengikut. Mana ilmu diikut, amal tu mengikut. Sebab ke mana pun ilmu tu penting. Sekarang jauhi semua yang diharamkan oleh Ta'ala, kemudian tunaikan segala yang diwajibkan oleh Ta'ala, maka adalah engkau orang yang berakal. Mana letak standard manusia itu berakal atau tak berakal ialah dengan perkara, dua perkara. Buat disuruh taat, disuruh, tinggal yang dilarang. Itu menandakan insan tu orang yang berakal. Dia orang kafir, orang tak berakal. Batu sifatkan dia apa? Sebagai binatang yang mengangkak. Inna syarrad dawab, kan? Syar maksudnya jahat. Dawab, binatang yang mengangkak atas muka bumi. Sebab dia alladzina kafaru, orang yang kufur dengan Tuhan tu binatang yang mengangkak. Allah yang jahat. Kerjakanlah segala amal saleh, nasaya engkau bertambah tinggi dan mulia di dunia dan tidak dunia yang tidak lama ini, dunia yang fana ni lah. Ya, maknanya bertambah tinggi mulia dalam dunia ini mengikut pandangan Islam, bukan pandangan nafsu. Dan engkau memperoleh pada hari akhirat besok akan yang akan datang daripada Tuhanmu yang kedekatan, kemuliaan, semua dapat itu. Kata al-kayyis mandana nafsa wa amila lima ba'dal. Al-kayyis orang yang cerdik, kata bagi Islam, mandana nafsah, amana dana ay hasabah, mereka selalu melakukan muhasabah, ya. Mandana nafsah wa amila lima ba'dal maut, dan dia beramal membuat persiapan untuk hidup selepas kematian. Atau ringkasan di mana cerdik pada pandangan yang sebenar, ya. Kemudian daripada Sa'id al-Musayyab itu, bahawa Sayyidina Umar dan Ubay bin Ka'ab dan Sayyidina Abi Hurairah betul datang kepada Rasulullah SAW seraya bertanya, ya Rasulullah. Dia baca ya Rasulullah, Rasulullah tenasam, itu munada mudhaf. Siapakah yang banyak ilmu di antara manusia? Siapakah lebih alim, lebih banyak ilmu? Menjawab baginda Rasulullah SAW, orang yang berakal. Cantik ada jawab. Siapa orang lebih alim, lebih ilmu? Orang yang lebih akal. Bertanya mereka, siapa orang yang banyak akal? Ya. Siapakah orang yang berbuat ibadat? Maknanya tanya, siapakah orang yang terbanyak ilmu di antara manusia? Jawab, orang yang berakal. Bertanya mereka lagi, siapa yang berbanyak berbuat ibadat? Ya, menjawab dia, orang yang berakal. Semua jawab berakal. Mana sifat orang berakal itulah dia. Ia adalah dia mentaati perintah Tuhan. Bertanya mereka lagi, siapa yang lebih utama di antara manusia? Menjawab orang yang berakal.
Sebab tu bila buat silap orang tu kata kau ni tak berakal apa. Kan? Ya, dia buat silap kata kau ni tak berakal buat kerja tu. Ataupun dia kata kau ni buat kerja tak mikir apa. Mikir guna apa? Akal. Dia bertanya siapa orang lebih afdal, lebih utama? Rasul menjawab orang yang berakal. Bertanya mereka lagi, bukankah orang yang berakal itu orang yang sempurna kepribadiannya, yang terang kelancarannya lidahnya dan murah tangannya dan tinggi kedudukannya? Maka menjawab Rasulullah, kalaulah benar itu semuanya, tentu tidaklah kesenangan hidup dunia dan akhirat pada sisi Tuhanmu teruntuk bagi orang yang bertakwa. Ya, buat bertakwa bagi orang yang berakal. Itu untuk dia tadi. Kalau tidak tak dapat. Innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Sungguh amal yang diterima Allah Taala daripada muttaqin, orang bertakwa. Kalau tak bertakwa Tuhan tak terima amal dia. Itu menunjukkan apa? Mereka menggunakan akal dengan sihat. Ya. Maka menjawab Rasulullah SAW, kalaulah benar itu semua, tentulah tidak kesenangan hidup dunia akhirat pada sisi Tuhannya, yang teruntuk bagi orang bertakwa. Mana orang bertakwa itu ialah orang yang disediakan nikmat besar di akhirat. Sebab mereka itu menggunakan akal dengan betul. Di orang yang berakal, yang takwa, meskipun di dunia dia hina rendah pada pandangan orang yang jahil. Sisi Allah Ta'ala dia tinggi. Sabda Rasulullah SAW, sesungguhnya yang berakal ialah orang yang beriman kepada Allah. Itu yang pertama kali. Mana orang tak beriman Tuhan tu orang tak berakal lagi. Orang yang tak menggunakan akal dengan betul sehingga dia kenal ya zat yang maha sempurna, yang mempunyai segala-gala, yang memiliki diri dia sendiri. Ya. Batu pertama kali orang yang beriman. Kemudian membenarkan rasul-rasul Allah Ta'ala. Tuhan berakal. Mana membenarkan, membentuk akidah keimanan pada Allah dan Rasul dan seterusnya ini adalah merupakan apa? Satu daripada lesen besar manusia untuk selamat. Maka akal yang cerdik dia akan pilih jalan selamat. Ya. Dan membenarkan rasul-rasul Allah Ta'ala dan berbuat amal taat kepada Allah Ta'ala. Hadis riwayat daripada Ibnul Mahbar daripada Sa'id bin Al-Musayyab, hadis mursal, dipersahabat angkat. Apa dia mursal? Wa mursalun minhu sahabiyun saqat. Mursal ni adalah hadis yang gugur sahabat. Mana tabi'in dia loncat terus. Patut tabi'in dia sebut sahabat. Sahabat Rasulullah SAW. Tidak. Ma rafa'at tabi'in ila Nabi SAW. Itu mursal. Wa mursalun minhu sahabiyun saqat. Kemudian serupa menurut asal bahasa, nama akal itu diuntukkan kepada gharizah. Begitu juga menurut pemakaiannya, dan sesungguhnya ditujukan kepada ilmu pengetahuan adalah dari segi bahawa ilmu pengetahuan itu adalah hasil gharizah. Ya, sebagaimana sesuatu yang dikenali dengan hasilnya. Ya, orang kenal pokok itu tengok hasilnya. Tengok, wah cantik buah ni, mesti pokok dia hebat kan? Maka dikatakan ilmu itu ialah takut kepada Tuhan lah. Semua diambil natijah ilmu. Innama yakhshallahu min ibadil ulama. Sungguh yang gurun bertala di kalangan ulama, man lam yakhshallahu fala yasabi alimin. Siapa yang tak takut Tuhan itu bukan orang alim. Itu maksudnya. Mana diambil? Mana ilmu yang memberi manfaat. Padahal dia ada ilmu, tapi ilmu yang tak manfaat tak dikendaki sini. Maka dikatakan ilmu itu adalah yang gerun dan takut kepada Tuhan. Dan orang yang berilmu, mana alim ulama, dia adalah orang yang takut kepada Ta'ala. Tapi kalau dia tak takut, dia pusing ayat, itu bukan ulama, itu ular dalam semak. Itu ulanya banyak. Maka takut adalah buah dari ilmu. Lalu akal adalah sebagai perkataan yang dipinjam, digunakan bagi lain daripada gharizah itu. Itu akal mana? Aklun nafi' ialah akal yang membawa kepada kesejahteraan selamat. Yang ini menurut perintah Tuhan dan meninggal dengan dia. Tapi maksud di sini tiadalah membahaskan bahasa. Yang dimaksud ini adalah bahawa bahagian yang empat itu. Ya. Bahagian empat itu ada dan nama akal ditujukan kepada semuanya. Dan tiada adalah
Perbezaan pendapat tentang adanya semua itu, kecuali mengenai bahagian yang pertama, itu aqlul gharizah. Kemudian yang benar ialah apa? Adanya gharizah itu, bahkan dialah yang pokok. Semua ilmu pengetahuan itu seolah-olah terkandung dalam gharizatul aqli, gharizah akal, yang menunjuk pada sebagai fitrah kejadian manusia. Tetapi baharu lahir ke alam nyata. Apabila telah berlaku sebab yang melahirkan ke alam wujud, sehingga seakan-akan semua ilmu pengetahuan itu tidak merupakan sesuatu yang datang kepada yang dari luar lah, dan seakan-akan ilmu-ilmu yang adalah tersembunyi pada fitrah, maka lahirlah kemudian ke alam nyata, ya, membuka. Kemudian begitu jugalah dia kata minyak pada kelapa, air mawar pada bunga mawar, ya, dipendam dalam. Itulah wa iz akhadha rabbuka min bani adam min zuhurihim zurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala. Dan satu lagi disebut di sini, dan ketika Tuhanmu menjadikan, ya, turunan anak Adam, Bani Adam, keturunan Adam alaihissalam, satu gitu, daripada punggungnya, sulbi dia. Dan Tuhan mengambil kesaksian dari mereka sendiri, ya, dengan katanya, bukanlah aku ini Tuhan kamu. Penyaksian, alastu bi rabbikum qalu bala. Yang mereka jawab, bahkan. Maknanya semua itu beriman dan makrifat dengan Tuhan. Tapi sekarang jadi terbalik, ada yang beriman, ada tidak, ya, ada yang beriman, ada tidak. Apa dah datang ujian, dunia, syaitan, nafsu, habis terbalik. Yang tinggal sikit aja betul-betul beriman. Wa qalilun min ibadiy syakur. Sedikit hamba yang bersyukur, yang taat tak banyak. Satu wali dia berdoa, dia pelik, Allahumma ja'alni minal qalil, jadikan aku daripada golongan sedikit. Dan tanya kenapa dia baca ayat tu, yang syukur Tuhan tidak sedikit, yang banyak dah kufur wal ayazabillah. Habis kemudian dimaksudkan dengan ini ialah pengakuan jiwa mereka tiada pengetahuan lidah, ya, itulah yang dikatakan bala tadi, ya. Habis kemudian dimaksudkan dengan ini wallahu a'lam.